Ramadan telah kami tinggalkan, hampir menjelma Syawal mulia, Aidilfitri berbahang gembira disambut dengan rasa suka. Di hulu maaf di pohon, tanda ikhlas mensucikan diri. Salah dan silap mohon diampun, semoga berbahagia di Aidilfitri. Di kesempatan ini saya Nur Insyirah binti Muslim dan saya Sayyidah Fasihah ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri. Maaf Sayyidah Batin. Jangan lupa kita jaga kita. #kitajagakita